Okey, untuk jadikan kad nombor per-16-an, kita perlukan satu kad yang keras. Okey, kita divide by 6 part, 6 bahagian. Okey, kalau tengok dekat kad ni, saya dah bahagi kepada 6 bahagian sebenarnya. So, ada balance lagi 2 kat sini, 8 lah. So, kita potong. Okay. Okay, lepas kita potong dia akan ada 6 pieces. Kenapa dia 6 pieces? Sebab nombor asas 16 adalah bermula daripada nombor 11 eh. Nombor 10, sorry. Nombor 10 dan seterusnya. Okay. Kenapa? Sebab nombor asas 10 kita dah bermula daripada 0 hingga 9. Okay, jadi 10 mewakili asas 16 iaitu diwakili oleh huruf A. Okay, huruf A. Jadi, setiap kad kita akan label dengan setiap nombor asas asas 16 iaitu A, B, C, D, E, F. Okay, ada 6 huruf. Okay, iaitu iaitu A. Okay, A adalah 10. Okay, A adalah 10. 11 adalah B, 12 adalah C dan seterusnya sehinggalah 16. Seperti yang telah saya tulis kat sini, kad yang pertama kita labelkan A iaitu nombor 10. Okay, mewakili 10. Kemudian kad yang kedua adalah B iaitu mewakili 11. Seterusnya C iaitu 12. Okay, 12. Kemudian D iaitu 13. E adalah 14. Manakala last sekali adalah F sama dengan 15. Okay, kalau kita kira, kalau kita kira daripada asas 10, okay, daripada sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, kita ada 10 nombor. Bila kita tambah lagi A, B, C, D, E dan F, jadi kita ada 16 nombor. Itulah yang dinamakan sebagai nombor per-16-an, iaitu nombor asas 16. Okay, so keseluruhan kad yang kita dah hasilkan daripada minggu pertama PTP, okay, ada 16 termasuk daripada kad nombor asas 10, kad nombor asas 8 dan kad nombor asas 16. So, kad ini akan kita guna untuk menghasilkan dan guna sebagai bahan bantu untuk awak jawab soalan, okay, daripada pertukaran nombor asas 10 kepada asas 16. Semua nombor ini akan digunakan andai kata ianya adalah latihan yang mana semua murid dikehendaki untuk tukar nombor asas 10 kepada asas 16. Okay, semoga kad ini dapat membantu murid dalam mencapai objektif di dalam kelas. Okay, selamat mencuba.